Assalamualaikum kepada Puan Siti Zulina binti Muhammad Muqsin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ummu Mairah Azara binti Nurul Katimi dari kelas 5 Nina. Saya merupakan wartawan ciri PSS SK Sejang Kang Jaya. Puan apa khabar? Alhamdulillah sihat. Izinkan saya bertanya beberapa soalan. Bolehkah Puan Zulina berkongsi sedikit latar belakang diri Puan? Okey, saya sebenarnya seorang guru. Sebelum ini pernah mengajar di SK Senyantang, kemudian berpindah ke SK Jalan Tanjung dan pernah juga berada di SK Senyantang Jaya ni, tapi tak lama. Okay, kemudian saya balik semula ke SK Senyantang dan pada tahun 2012 saya meneruskan perkhidmatan di PT Kuala Langat. Berapa lamakah Puan Zulina menjadi pegawai PBD? Berapa lamakah Puan Zulina berkhidmat di PBD? Saya telah berkhidmat di PBD Kuala Langat selama 10 tahun. Saya mendapat maklumat Puan merupakan seorang yang berjawatan SIC kelas Bahasa Inggeris. Bolehkah Puan berkongsi bidang tugas sebagai seorang pegawai SIC kelas Bahasa Inggeris? Terima kasih atas soalan tersebut. Okey, di antara tugas yang saya perlu laksanakan ialah menyelaras program untuk Bahasa Inggeris, di antaranya seperti yang kita laksanakan hari ini lah, program IT Immersive Program. Selain daripada itu, saya juga membimbing rakan-rakan guru untuk pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran ataupun PDP dengan menggunakan instrumen selempat SKK-MJ2. Jadi kita nak bantu guru-guru kita supaya dapat menghasilkan PDP yang menarik dan memberikan impak kepada murid-murid dalam meningkatkan kemahiran bahasa Inggeris. Apakah pendapat Puan selaku pegawai pendidikan daerah Bahasa Inggeris? Bahasa Inggeris berkenaan kemenjadian murid-murid di dalam sekolah di Kuala Langat. Okey, murid-murid sangat menunjukkan sokongan ya kepada program-program yang telah diberi yang telah disediakan oleh pihak sekolah. Okey, ramai guru-guru yang membantu ya untuk menjayakan semua program yang telah diamanahkan ya oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi tak lain tak bukan tujuan pelaksanaan program ini adalah untuk membantu murid-murid secara khususnya menguasai bahasa Inggeris. Jadi bila guru-guru telah memberikan kerjasama untuk menjayakan program, apa yang kita harapkan murid-murid juga turut memberikan kerjasama untuk berusaha agar mereka dapat menguasai bahasa Inggeris dengan baik. Apa pendapat Puan tentang sekolah SKSJ? Okey, berdasarkan kepada program tangan hari ini, jadi saya tengok memang sangat cantik sekolah ni ceria daripada sebelum-sebelum ini ya. Saya pernah hadir juga di sekolah ini. Jadi nampak sangat banyak perubahan dan banyak keceriaan ya telah dibangunkan untuk menarik perhatian murid lah. Supaya murid rasa seronok. Okey, saya tanya awak pula, seronok tak atas sekolah? Seronok kan, kamu rasa sekolah ceria. Okey, kemudian kamu dapat belajar dalam suasana yang kondusif. Setuju tak? Bolehkah Puan memberi kata-kata semangat kepada kami? Okey, apa yang kita harapkan? Yang paling pertama sekali, walau apa sekalipun program, yang penting komitmen daripada seluruh warga SKSJ untuk memastikan kecemerlangan seluruh warga di SK Terima kasih Puan kerana sudi menjawab soalan tadi. Okey, terima kasih.